Assalamualaikum dan selamat petang. Pada hari ini saya bersama dengan salah seorang bekas guru prasekolah yang kini bergelar sebagai pensyarah di North Borneo University College. Boleh perkenalkan diri saya dan beritahu sebelum ni saya mengajar di prasekolah mana? Selamat sejahtera, nama saya Dari Zendikal. Sebelum ini saya mengajar di Labuan International School, Labuan, sebagai guru prasekolah daripada Februari 2019 hingga Agustus 2024. Sini saya ingin mengajukan beberapa soalan. Antaranya adalah, boleh saya terangkan semangat saya untuk kanak-kanak ketika masih menjadi guru prasekolah? Semangat yang saya dapat ketika saya menjadi guru prasekolah adalah ketika melihat mereka ini senyuman dan kegembiraan yang mereka tunjukkan itu adalah ikhlas datangnya dari hati, berjangkit, semangat itu berjangkit kepada saya. Suka yang saya melihat mereka untuk ketawa dan bermain bersama-sama dengan kawan-kawan. Jadi bila melihat kegembiraan mereka itu, semangat mereka itu, emosi yang mereka tunjukkan itu menyebabkan saya menjadi lebih bersemangat mahu mengajar anak-anak prasekolah. Seterusnya, apakah perkara yang paling saya suka ketika masih menjadi guru prasekolah? Perkara yang paling saya suka ketika menjadi guru prasekolah adalah bermain dengan anak-anak, mengusik mereka. Sebenarnya pada mengajar, tugas kita sebagai guru di prasekolah sebenarnya bukan sahaja untuk mengutamakan ataupun mengembangkan perkembangan akademik mereka, tapi juga dari segi emosi, sosial, fisikal. Jadi bila saya menjadi guru prasekolah dulu, saya kembangkan tiga perkembangan ini, dan dengan cara bermain dengan mereka, bergurau, mengusik mereka, dan itu menyebabkan anak-anak itu suka bermain dengan saya. Seterusnya, sewaktu masih bergelar guru prasekolah, betapa pentingnya keselamatan kanak-kanak dan apakah langkah-langkah yang diambil untuk memastikan ibu bapa yakin bahawa anak-anak yang mereka tinggalkan dapat diperhatikan dengan berhati-hati? Pada pendapat saya, keselamatan kanak-kanak ini adalah satu elemen yang sangat penting yang wajib kita sebagai guru prasekolah jaga ketika kanak-kanak itu berada di sekolah. Jadi ada berbagai cara untuk kita, berbagai cara yang kita boleh ambil untuk memastikan anak-anak ini sentiasa dalam keadaan selamat. Misalnya meningkatkan kita punya tahap pengawasan di sekitar, memastikan tiada barang-barang berbahaya yang berada di capaian kanak-kanak, dan juga kita kena berkomunikasi dengan ibu bapa agar mereka sedar, agar mereka tahu apa yang berbahaya untuk anak-anak bawa ke sekolah, apa yang tidak. Soalan seterusnya, bagaimanakah Anda menggalakkan ibu bapa dan keluarga untuk terlibat dalam program kanak-kanak? Kalau cara saya, apabila saya sudah memberitahu ibu bapa yang kanak-kanak ini ada aktiviti, saya juga akan aturkan satu aktiviti yang boleh ibu bapa itu ikuti agar mereka boleh bonding ataupun bermain ataupun beraktiviti bersama dengan anak-anak dengan ikhlas. Contohnya, saya akan bagi mereka tahu dan sedar, ataupun bagi mereka rasa emotion itu kita kena wujudkan, kita mahu ibu bapa itu wujudnya emosi untuk bonding dengan anak-anak supaya mereka ini dengan ikhlasnya mahu join activity tanpa dipaksa lah. Kalau cara saya adalah saya akan bagi tahu ibu bapa tentang perasaan kanak-kanak, tentang ibu bapa mereka, dan apa wish derang, apa derang punya harapan untuk ibu bapa ataupun
untuk diorang kanak-kanak ini mau bonding dengan ibu bapak lah. Oke, seterusnya, bagaimanakah Anda mengemas kini mengenai aktiviti dan teknik pengajaran kanak-kanak baru? Oke, pada pendapat saya ataupun cara yang saya ambil adalah saya sentiasa mencari ataupun sentiasa alert dengan perkembangan pendidikan semasa dengan cara mengikuti apa-apa yang grup-grup yang ada di medsos. Misalnya yang paling senang mudah kita ikuti sekarang adalah grup ataupun channel-channel di TikTok, ataupun kita boleh juga cari konten daripada YouTube ataupun Facebook. Ada macam-macam cara yang boleh kita ambil, dan of course lah untuk kita cari mana satu teknik ataupun mana satu cara aktiviti yang betul atau berkesan, kita terdapat perbandingan di antara aktiviti yang kita jumpa lah. Itu cara saya. Baiklah, seterusnya, sewaktu bergelar guru prasekolah, bagaimana Anda mengurus atau berurusan dengan ibu bapa yang suka? Oke. Semasa saya menjadi guru prasekolah, cara saya berurusan dengan ibu bapak yang sukar adalah dengan cara berkomunikasi dalam terikat lah. Jadi saya akan pastikan komunikasi antara saya dengan ibu bapak itu tidak putus. Saya, walaupun mungkin ibu bapak itu sukar untuk berkomunikasi ataupun memahami apa yang kita mau sampaikan dan sebagainya, saya sebagai guru saya tidak akan putus asa untuk pastikan komunikasi antara kami itu dua-dua difahami oleh kedua-dua belah pihak. Jadi bila komunikasi antara saya dan juga ibu bapak terbina dengan baik, maka saya akan dapat pastikan yang saya boleh berurusan dengan ibu bapak meskipun mereka ini adalah jenis ibu bapak yang suka. Nah, seterusnya, boleh sebagi tahu saya bagaimana saya mengatur, merancang dan mengutamakan kerja saya? Kalau saya akan atur masa kerja dan masa pribadi saya dengan cara meletakkan sesuatu yang penting dan urgent dulu lah. Kalau dia penting dan urgent, saya akan buat dulu. Kalau dia penting tapi kurang urgent, saya akan plan untuk buat nanti. Kalau dia tak penting tapi urgent, saya bagi orang buat ataupun saya delegate dengan orang lain lah, dan saya akan pastikan yang apa yang saya rancang itu sekurang-kurangnya saya boleh capai secara realistik lah. Oke, yang terakhir, boleh sebagi kata-kata motivasi untuk bakal guru prasekolah di masa hadapan? Oke, dari segi career, ingatlah Anda sebagai guru prasekolah tidak ada AI yang mampu gantikan tempat Anda. Jadi career ataupun kerja yang Anda pilih di prasekolah itu akan selamatlah. Kedua, kalau diikutkan betul dengan sijil yang kamu ada, kemahiran yang kamu ada, kamu boleh pergi jauh dari segi kita mau cakap apa? Yang mulun gaji, upah. Kalau kamu upskill dari segi apa tuh bahasa Inggris, kamu coba untuk apply di luar negara, kamu akan lebih jauh begitu. Contohnya kamu pergi Singapura. Jadi motivasi yang saya mau sampaikan kepada kamu adalah jangan putus asa. Kamu bergelar cikgu, ambil diploma dalam pendidikan anak-anak. Kamu adalah antara orang-orang yang sangat penyabar, yang sangat hebat. Kalau kamu bekerja untuk habiskan kamu punya pengajian sampai ke peringkat graduasi. Jadi itu sajalah dari saya. Bagi mengakhiri pertemuan kita pada hari ini, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Seri kerana sudi meluangkan masa untuk menjawab beberapa soalan pada petang ini. Sebagai akhirnya, sekian, terima kasih.